Baik, terima kasih Aisyah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan Negeri Sabah mengadakan majlis jemuan teh di Raja yang berlangsung di Istana Negeri Kota Kinabalu. Majlis diadakan bagi memuliakan Hari Keputeraan yang di Pertuan Agong Sultan Muhammad Kelimah. majlis dihadiri yang dipertuan negeri Sabah, Tun Dr. Haji Juhar Datuk Haji Mahirudin dan isteri Tuan Puan Hajah Nur Lidah, Tan Sri RM Jasni. Majlis dimulakan dengan lagu Negaraku, diikuti lagu Sabah Tanah Airku yang dimainkan pancaragam polis di Raja Malaysia PDRM Kontingen Sabah, melibatkan 40 anggota di bawah pimpinan Inspektor Ravindiran Anak Lelaki Aruna Salam. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pyren Kitingan, Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman, Mufti Kerajaan Negeri Datuk Haji Ustaz Bungsu Aziz Jafar, Menteri-Menteri dan Pembantu-Pembantu Menteri serta Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan. Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri Sabah akan menganjurkan pelbagai program menarik sepanjang bulan kebangsaan di negeri ini. Pembantu menterinya Datuk Kamarlin Ombi berkata, selain menyemarakkan lagi perayaan setiap tahun itu, usaha berkenaan dapat memberi satu tarikan baharu kepada pelancong luar di Sabah. Ia sekaligus dapat membawa mereka untuk sama-sama merasai semangat cintakan negara. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan program semarak penghayatan kemerdekaan 2017 peringkat kawasan rukun tetangga KRT Kampung Gadong Beaufort. Dalam perkembangan lain, Datuk Kamarlin mengucapkan tahniah kepada Ketua Menteri Sabah, Tan Sri Musa Haji Aman yang dianugerahkan Panglima Setia Mahkota PSM daripada Yang di-Pertuan Agong. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lumadan berkata, kurniaan sempena hari keputeraan yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad ke-5 itu merupakan pengiktirafan besar terhadap sumbangan Ketua Menteri memajukan negeri Sabah. Pasangan adik beradik berjaya memenangi pertandingan melukis Art of nation building bagi kategori S sekolah rendah di seluruh negeri ini setelah menzahirkan semangat patriotik melalui karya lukisan mereka yang bertemakan kesatuan. Pertandingan itu diadakan sempena dengan sambutan Hari Malaysia pada 16 September ini. Tan Yi Wen dan Tan EJ yang mewakili sekolah jenis kebangsaan Cina Yok Chin Tawau masing-masing membawa pulang hadiah wang tunai, sijil piala beserta hamper yang disampaikan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Ahli Pengguna Datu Haji Jainab Ahmad Aid. Ibu kepada dua beradik ini, Ie Fui yang ditemui turut berasa bangga dengan kejayaan anak dan berharap program sememang ini dapat diteruskan bagi mengetengahkan lagi bakat anak muda dalam bidang seni lukis. Saya bagitahu mereka apa tu uh, yang 16 September tu lepas tu. Sekolah mereka ada belajar tentang perpaduan semua tu hari Malaysia. Jadi mereka bagi bagi idea lah mereka nak lukis apa? Mereka nak lukis ikon Malaysia seperti KL Tower, Twin Tower tu. Okey, uh, lepas tu keistimewaan di Sabah dia nak lukis. Jadi saya cuma bantu mereka kemaskan kinikan idea hasilkan dalam bentuk lukisan. Beliau ditemui media dalam majlis penyampaian hadiah pertandingan tersebut yang dianjurkan Society Empowerment Economic Development of Sabah, SID dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri, Gabungan Persatuan-Persatuan Wanita Cina Sabah dan Junior Chamber International JCI Kota Kinabalu. Sebanyak 229 buah sekolah, terdiri 119 buah sekolah rendah, 101 sekolah menengah dan 9 institut pengajian tinggi di seluruh Sabah menyertai pertandingan ini. Jabatan Perhutanan Sabah membelanjakan kira-kira 1.6 juta ringgit bagi menanggung kos menyelenggara dan memulihara hutan Tumanung Halo di Lahad Dato yang telah diceroboh pihak tidak bertanggungjawab. Menurut pengarah perhutanan, Datuk Sam Manan, hutan berkenaan merupakan antara salah satu hutan simpan yang diceroboh di negeri ini. Sejak 2010, seramai 250 orang berjaya ditahan melibatkan beberapa pencerobohan di hutan simpan Sepagaya, Silabukan, Ulu Segama dan Malua di Lahad Datu. Menurutnya, kes pencerobohan berkenan dapat diselesaikan hasil kerjasama kawasan keselamatan khas pantai Timur Sabah Eskom, pejabat daerah Datu, dan polis di Raja Malaysia. Pencerobohan itu telah pun diusir. Apa yang dorong tanam kelapa sawit yang haram itu pun sudah pun di, dihancurkan. Apa yang keluar sekarang adalah secondary forest. Secondary forest. Jadi kita tambah mutu hutan itu dengan penanaman yang lain-lain ini seperti YB lancarkan tadi. And that will continue. Itu pun mengambil ongkos uh, yang tinggi. Beliau berkata demikian selepas pelancaran penanaman 1 juta pokok seluruh negeri sempena kempen One Heart One Tree anjuran Mahkamah Sabah Sarawak dengan kerjasama Jabatan Perhutanan di hutan Timanong Lahad Datu. Majlis dirasmikan ahli Dewan Undangan Negeri Lahad Datu, Datuk Muhammad Yusuf Abdal. Sebanyak 5,000 pokok akan ditanam di kawasan seluas 600 hektar selain turut diagih-agihkan kepada beberapa buah sekolah di daerah berkenaan. Daerah Ladatu memiliki hutan simpan terbaik di Malaysia dengan keluasan 600,000 hektar. Penghuni sekolah Henry Gani SAG masih mempunyai masa depan yang cerah sekiranya mereka insaf dan tidak mengulangi kesilapan masa lalu. Timbalan Ketua Setiausaha Keselamatan Kementerian dalam Negeri KDN Datu Seri Mustafa Haji Ibrahim berkata malah ramai bekas penghuni SAG telah berjaya dalam pendidikan. Datu Sri Mustafa berkata ibu bapa dan ahli keluarga penghuni SSG tidak perlu berasa bimbang apabila ada anak atau ahli keluarga yang menghuni di sekolah ini kerana setiap penghuni mendapat penjagaan dan diberi pendidikan bukan sahaja dari segi akademik dan kemahiran malah pendidikan agama mengikut agama yang dianuti. Beliau berkata demikian kepada media sempena program lawatan naziran serta jalinan kasih Aidil Adha Sekolah Hendri Geni di Keningau. Terdahulu dalam taklimatnya, pengarah SSG Keningau Johari Mat Yatim berkata, SSG Keningau mempunyai penghuni seramai 168 orang terdiri daripada 136 lelaki dan 32 perempuan. Walau bagaimanapun katanya apabila mereka telah menjalani pemulihan di sekolah ini, timbul keinsafan dan motivasi untuk berjaya dalam akademik. Ini terbukti dengan pencapaian keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2016 di mana SSG Keningau mencatat keputusan lulus 100% dan seorang pelajar mendapat keputusan 6A. Ini sekaligus meletakkan SSG Keningau terbaik antara sekolah-sekolah Hendry Gani di seluruh negara. Program pencegahan jenayah perlu dilaksanakan di peringkat sekolah bagi meningkatkan kesedaran dalam kalangan pelajar, Ketua Polis Daerah Sondakan ACP Muhammad Azhar Hamin berkata, pelaksanaan program berkenaan bukan sahaja mampu meningkatkan kualiti hidup pelajar malah dapat meneruskan kecemerlangan sesebuah sekolah. ACP Muhammad Azhar berkata ini kerana jenayah tidak hanya berlaku dalam persekitaran awam malah membabitkan kawasan persekolahan sehingga boleh menjejaskan reputasi sesebuah sekolah dan pelajarnya. Pada masa sama, program pencegahan jenayah ini dapat meningkatkan rasa tanggungjawab pelajar untuk membantu dalam aspek pencegahan jenayah. Beliau berucap dalam program pencegahan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Sendakan di Maktab Rendah Sains Mara MRSM Tun Muhammad Fuad Steven di Sendakan. Terdahulu timbalan Ketua Polis Daerah Sendakan Superintendent Abdul Fuad Abdul Malik ketika menyampaikan ceramah berhubung pencegahan jenayah mengingatkan pelajar agar sentiasa menghindari perbuatan negatif sehingga membolehkan mereka terjerumus kepada perkara tidak bermoral. Syarikat Repsol Oil and Gas Malaysia Limited bersama Persatuan Wartawan Sabah SJA dan Persatuan Wartawan Kota Kinabalu KKJA mengadakan suatu majlis di Kota Kinabalu bagi meraihkan para pengamal media di Sabah. Dalam majlis julung kali ini, pengurus perhubungan pemegang saham Repsol Oil and Gas Malaysia Limited, Ahmad Fakhrazi Arshad berkata, selain mengeratkan ikatan silaturahim dengan golongan wartawan, ia juga bagi memperkasa jalinan sedia ada antara Repsol dan para pengamal media di negeri ini. Katanya pertemuan ini juga sebagai platform yang dapat membuka lebih banyak ruang hebahan mengenai projek komuniti yang sedang dan telah dilaksanakan pihaknya. Sejak beberapa tahun lalu, Repsol telah menaja pelajar sekolah rendah sehingga peringkat pengajian tinggi. Selain itu, seramai 80 ibu tunggal dalam daerah Bungawan menerima latihan penghasilan telur masin, manakala 60 wanita pedalaman mendapat latihan kraftangan tradisional. Dalam ucapan Presiden SJA, Muguntan Vanar menzahirkan terima kasih atas program tersebut dan berharap kedua-dua pihak dapat saling mengenali dengan lebih dekat. Seramai 100 pengamal media elektronik, cetak, portal dan juru gambar menyertai program ini. Terut diadakan acara sukaneka dan cabutan tiket bertuah. Pasukan bola sepak Sabah mahu meneruskan momentum kemenangan dalam saingan Liga Perdana yang kini hanya berbaki tiga perlawanan. Pengurusnya Dato' Juil Nautim berkata meskipun kedudukan Sabah kini selamat untuk saingan musim hadapan, pasukan itu mahu menamatkan baki perlawanan di kedudukan terbaik. kita buat persiapan ini walaupun kita rasa macam tiga game tu. Kita tidak perlu lagi untuk mungkin menang tetapi untuk kebaikan jauh untuk menang lah sebab dalam tiga game itu kalau kita pun tewas kita masih kekal tapi apapun yang penting kita mahu mengekalkan uh, momentum kemenangan itu. Itu yang dikandalkan oleh jurulatihlah. lah sebab itu persediaan ini sebab uh, kalau tiada persediaan nanti uh, akan datang susah juga itu game. Datu Juil menyatakan demikian kepada media selepas menyaksikan perlawanan persahabatan pasukan Sabah dengan Papar YFC FC di Padang Pekan Papar. Setakat ini Sabah berada di kedudukan ke-7 Liga dengan mengutip 24 mata hasil 7 kemenangan 3 seri dan 9 kali kalah. Bagaimanapun prestasi Sabah meningkat di bawah bimbingan ketua jurulatihnya Julius Ating di mana Sabah belum tewas dalam 4 perlawanan terakhirnya. Mengenai perlawanan persahabatan ini, Datuk Juel berkata ia bagi mendekatkan peminat dengan skuad Sabah Rhinos termasuklah peluang untuk bergambar dengan pemain. Perlawanan ini menyaksikan skuad Sabah menewaskan Papar Yot FC dengan jaringan 3-0 disaksikan lebih 500 penyokong di daerah Papar. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam jari hari ini. Seawal pukul 6.30 pagi tadi berlangsungnya kayuhan patriotik Hari Malaysia bersempena sambutan Bulan Kebangsaan 2017 di perkarangan Kompleks Pentadbiran Kerajaan Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Sementara itu, bermula pukul 8.30 pagi ini akan diadakan program apresiasi Malaysia Negaraku 2017 bertempat di Pusat Seni Suria, Kampung Likas. Seterusnya pukul 9.30 pagi sambutan Hari UNESCO Malaysia 2017 akan diadakan di Pekan, Kundasang. Pada masa sama, Majlis Pra Pelancaran Program Bulan Kebajikan Negara 2017 akan diadakan di Dewan Pak Musa Pefot. Akhir sekali pukul 2 petang berlangsungnya penutupan sambutan Hari Peladang Penternak dan Nelayan Peringkat Negeri bertempat di Dewan Seri Sulaman Tuaran. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini 10 September 2017 kembali kepada Aisyah di Angkasa Puri. Silakan.